Okey, baik. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Baik, hari ini saya akan menyambung semula sesi pembelajaran kita, iaitu bagi bab fungsi ni. Cumanya saya akan terus masuk fungsi gubahan ni. Okey, sebabnya nanti untuk soalan yang sebelum ini, soalan yang yang banyak-banyak yang saya bagi ni, okey. So yang soalan yang banyak-banyak yang saya bagi ni, nanti korang, saya akan buat satu sesi khas untuk jawab soalan. So bermaksud korang tak saya nak habiskan silibus dulu. Nanti saya akan buat satu sesi khas untuk jawab semua soalan yang ada dalam bab fungsi ni lah. Okay, so yang ini, tapi korang kena buat jugalah. Bukannya bermaksud tak perlu buat, sebab dia berkait tu antara satu bab sebelum ni dengan bab yang seterusnya. Okay, so saya sambung untuk bab hari ini. Okay, ya, tutup kamera dulu. Okay, so hari ini saya nak masuk fungsi gubahan. Okay, apa itu fungsi gubahan? Okay, dalam fungsi gubahan ni kau akan belajar pasal 5 perkara. Tapi sebenarnya dia sikit je. Okay, so secara ringkasnya, fungsi gubahan ini adalah, dalam bahasa Inggeris, nama dia composite function. Okay, dalam bahasa Melayu, yang lebih ringkas pemahaman dia, okay, yang lebih ringkas pemahaman dia, kita nak faham adalah menggabungkan dua fungsi menjadi satu. Okay, so kita tengok apa yang nak digabung, apa yang tak digabung. Okay, kita tengok dulu memerihalkan gubahan dua fungsi. Okay. Kejap, apa ni? Okay, so memerihalkan hasil gubahan dua fungsi. Fungsi, proses gabungan secara penggantian dua fungsi f dan g untuk menghasilkan fgx ataupun gfx. Okay, ini dikenali sebagai hasil gubahan dua fungsi dan ditulis sebagai fgx, gfx, fg dibaca sebagai f gubahan g bagi x dan ditakrifkan oleh fg fgx. Okey, itu maksud dia. Okey, so kita tengok, senang cerita, satu fungsi f, okey, dan fx, bukan fg, sorry, fx, dan satu fungsi gx, dia gabung dia boleh jadi fgx, dia gabung dia boleh jadi gfx, dia gabung dia boleh jadi ffx. Okay, FF ni juga cara menulis dia adalah F kuasa 2X. Kemudian GGX, dia cara menulis pun boleh jadi G kuasa 2X. So, dia cara menulis ni jangan confuse eh. Okay, so seterusnya. Menentukan fungsi gubahan. Okay, kita tengok. Diberi fungsi FX, X tambah 2. FX, X tambah 2 dan GX, X kuasa 2. Okay. Belajar di bawah menunjukkan sebahagian daripada pemetaan di bawah fungsi G diikuti oleh fungsi F. Dia mula dengan G dulu, kemudian baru dia mula dengan F. Okay, so apabila GX, X kuasa 2. So, bila G dia masukkan 1, 1 kuasa 2, dapatlah 1. Itu. So, apabila G dia masukkan 2, so 2 kuasa 2 dapatlah 4. Masuk 2 dapat 4. Itu maksud dia. Okay, so sama juga untuk F. Ini belum fungsi gubahan lagi. Okay, so fungsi gubahan ni kita tengok, berdasarkan pola dalam rajah di atas, kita boleh meringkaskannya seperti gambar rajah anak panah di sebelah. Okay, maksudnya begini. Daripada gambar rajah anak panah, didapati bahawa terdapat satu pemetaan secara langsung daripada satu unsur X kepada satu unsur Z. Okay, yang ditakrifkan oleh fungsi fg. Ni, pemetaan secara langsung. Okay, so daripada anak panah fg tu bermaksud
FGX ni bermaksud G masuk dalam F. G masuk dalam F. Kalau tengok daripada sini, okay, betul lah G masuk dalam F sebab dia buat G dulu. G dulu, lepas tu baru buat F. So, maknanya G masuk dalam F. So, G masuk dalam F. Okay. So, fungsi baharu bagi gabungan dua fungsi F dan G dengan domain X dan domain Z dikenal sebagai fungsi perubahan F dan G yang diwakili oleh fungsi FG. Maka daripada proses tunjukkan, kita boleh simpulkan bahawa, ini maksud saya tadi, FGX, maknanya G masuk dalam F. Okay. So, cara nak buat dia, cerita dia macam ni. Fungsi G, X kuasa 2. G, X kuasa 2. Fungsi F adalah tadi X tambah 2. X tambah 2. So, bila dia minta F, G, X. Bermaksud G masuk dalam F punya X. Okey. Umpama macam tetamu dengan tuan rumah. So, tetamu dengan tuan rumah. Tetamu yang masuk dalam rumah atau rumah. Okey. Alamak, bateri pula. Sekejap, saya ambil bateri jap. Sekejap. Okey, kita sambung. Okey, kita sambung. Okey, tadi saya kata istilah dia, G ni tetamu. G ni tetamu. F ni tuan rumah. Okey, tuan rumah. Jadi, kalau ikutkan konsep tetamu yang akan masuk dalam rumah tuan rumah. Okey, so istilah dia, tetamu akan masuk dalam rumah tuan rumah punya X. So, dia akan jadi begini. X yang dalam F ni, okay, kita gantikan dengan X kuasa 2 tambah 2. Gitu. Sebab persamaan asal kan X. So, kita ganti dengan X kuasa 2 datang daripada G. So, last sekali FG adalah X kuasa 2 tambah 2. Okay. Okay. So, okay, kalau tak nampak lagi, kita tengok. Banyak soalan, jangan risau. Cari fungsi gubahan bagi fungsi-fungsi yang diberikan. Okey. Okey. Cari fungsi gubahan bagi fungsi-fungsi yang diberikan. Okey. Cerita dia. Dibagi F, dibagi G. Dia minta F, G, X. So, bermaksud G masuk dalam F. Okey. Kaedah dia adalah begini. 3 tolak 4. So, dalam tu kita letak 2X. Sebab G yang masuk dalam X punya F. G yang masuk dalam X punya F. So, sertakan. Dapatlah 6X tolak 4. Okay. So, seterusnya. Saya tunjuk beberapa soalan. Dan yang lain nanti korang boleh buat lah. Okay. Kena buat. Kalau tak buat memang tak faham. Sebab ini bab algebra. Algebra ni kena latihan, kena banyak. Sebab tu saya bagi soalan tu banyak. Okay, so seterusnya dia minta GF. GFX. Okay, GFX bermaksud F masuk dalam G. Okay, F masuk dalam G. So, dia akan jadi G adalah X kuasa 2. So, dia akan jadi 3 tolak 2X.
kuasa 2. Ha, tu kembangkan macam biasa lah. 3 tolak 2X. Kena kembangkan tau. Kalau kuasa 2. 9 tolak 12X tambah 4X kuasa 2. Okay. Lagi, saya tunjuk sampai nombor 4 je lah. Lepas tu nanti korang boleh buat sendiri. Okay. FGX. FGX. Okay, so G masuk dalam F. G masuk dalam F. So, F adalah 2X tambah 3. So, kita masukkan G punya 4X. So, kembangkan 8X tambah 3. Okay. Last. Lepas tu nanti yang lain korang boleh buat. GFX. Okay. G, sorry. F masuk dalam G. So, bila F masuk dalam G, dia akan jadi G5X. So, 5X itu dia akan jadi 2X tolak 5. Kembangkan 10X tolak 25. Okay. So, setakat itu. Itu je benda yang nak belajar hari ni. Fungsi gubahan. Okay. So, satu lagi. Saya tunjuk contoh. Menentukan imej suatu fungsi gubahan apabila objek diberi dan sebaliknya. Okay. Dia minta cari FG2. So, kaedah ni adalah masuk dulu G2. Okay. G2. Korang akan dapat G2. Yang ni, G ni. So, 4 kali 2. So, G2 dapat 8. So, bila G2 dapat 8, dia akan jadi F8. Lepas tu baru masukkan F8 pula. Sama dengan 2 kali 8 tambah 3. 16, 19 dah. Itulah dapat image. Diberi objek. Okay. Lagi, contoh lagi. Itu sahaja. Belum. Okay. Yang bahagian nombor 4 ni, nanti ini saya kena belajar inverse dulu. Kena belajar fungsi songsang dulu. Fungsi songsang ni part 3. Baru saya boleh tunjuk soalan yang ni. Dia ada kaedah dia, tapi kena pakai fungsi songsang dulu. Okay. Saya sahaja dah letak dulu soalan dalam tu. Okay. Okay, itu saja dulu. Okay, itu saja. So, you all boleh buat sampai muka surat 16 sahaja. Buat dulu latihan. Okay, tak faham, sila tolong WhatsApp saya ataupun Telegram saya. Saya akan tolong. Kalau segan nak Telegram ramai-ramai dalam grup, PM saya seorang-seorang. InsyaAllah saya tolong. Cuma lambat cepat je. Okay, so terima kasih kerana memberikan perhatian. Okay, kalau ada soalan boleh PM. Okay. Siapa yang tak sempat tengok daripada awal, boleh tengok balik link YouTube yang saya bagi tu daripada awal sebab dia rakam siap-siap. Sebab tu saya guna StreamYard ni. Okay. So, terima kasih 12 orang yang hadir. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.